Hai guys, Assalamualaikum. Bertemu kembali bersama Kak Oya Fabulous dalam segmen Nak Tahu. So, hari ni Kak Oya nak share dengan korang 5 tips untuk tukar produk baru. Yang pertama, korang kena tinggalkan skincare lama korang. Dan yang kedua, korang kena restkan kulit muka korang sekurang-kurangnya seminggu tanpa pakai apa sebarang produk. Okey, yang ketiga, untuk pencuci muka, korang boleh cuci muka korang dengan air suam, tambahkan sedikit garam bukit ataupun garam organik. Lepas tu korang bilas muka korang dengan air sejuk. Amalkan selama seminggu. Dan yang keempat, jangan sesekali picit jerawat korang. No, a big no. Kerana bila korang picit jerawat korang, dia akan merebakkan jerawat korang sebab dia kuman dan dia akan tinggalkan parut. So dia akan lagi worsekan kulit korang. Dan yang kelima, sentiasa Kak Oya selalu ingatkan korang tips yang kelima ni, korang sentiasa kena minum air yang secukupnya, sekurang-kurangnya 2 liter, 8 hingga 10 gelas sehari. Kerana kalau korang tak cukup minum air, dia akan membuatkan kulit korang, dia tak boleh flush out toksin kan. So dia buatkan kulit korang menjadi kusam, jadi pale dan kulit korang nampak kering. So selepas seminggu barulah korang boleh mulakan pakai set skincare yang korang suka. Macam Kak Oya pakai set skincare Nutox. Kak Oya ada pencuci muka Nutox dan toner yang basic, okey. Lepas tu Kak Oya ada moisturizer Nutox, okey. Moisturizer, krim siang. Lepas tu krim malam, night repair untuk muka Kak Oya. Lepas tu WAJIB ada serum. Ni serum advanced serum concentrate untuk kulit muka Kak Oya yang 40 ke atas. Kak Oya kena pakai produk yang anti-aging. Lepas tu mesti ada ni eye corrector untuk dark circle dan wrinkle. Ini adalah basic skincare untuk Kak Oya. Kalau korang nak tukar skincare produk yang baru, korang kena amalkan tips yang Kak Oya share tadi. Semoga korang boleh sharekan jika tips ni sangat bermanfaat. Semoga tips yang Kak Oya berikan ni memberi manfaat kepada anda semua. Ingat, jaga muka korang, jangan biarkan, okey? Sebab kulit kita ni adalah cerminan muka kita. So kalau korang tak jaga, dia akan jadi tak cantik lah muka korang kan. Kena sentiasa jaga, start from early age, okey? Ingat tagline Kak Oya, kerana dirimu wanita begitu berharga. Bye semua.